السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bersyukur kepada Allah kerana kita dapat bertemu lagi pada pagi ini untuk menyambung talaqi Al-Quranul Karim riwayat Qalun surah Al-Baqarah juzuk yang kedua mulai ayat 234 hingga ayat 245. Selamat datang kepada Akak Halimah, Ustazah Wan Maznah dan Ustaz Muhammad Amiri. Diserah kepada Ustaz Muhammad. Cepat serah. Okey, alhamdulillah. Muslimin-muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, kita pada pagi ini berkesempatan untuk bersama-sama dalam program mengaji Quran riwayat Qalun. Seperti mana biasa, kita akan cuba baca hari ini dua muka surat. Seperti mana yang telah dimaklumkan oleh host kita tu, muka surat 38 dan 39 surah Al-Baqarah juzuk yang kedua. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh buka Quran masing-masing, boleh kita sama-sama ngaji Quran, sama-sama semak, dan kepada yang ingin join sama untuk talaki atau untuk mendengarkan bacaan, dipersilakan WhatsApp ke nombor yang tertera di Facebook tu. Boleh masuk je dan maklum kepada Amir Hasif, nanti dia akan hantar link. Alhamdulillah hari ini Nasrul juga dapat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dapat bersiaran pagi ni . Okey, alhamdulillah. Okey, sekarang kita akan sama-sama menyemak bacaan yang akan dibaca pertamanya oleh Hasif. Ayat 234 . Hasif? Ya. Yeah. Okey, sila sih baca 2, 3, 4. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa 'ashra. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. أوكي. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Okay. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Okey, itu empat wajah yang telah dibaca tadi . Seperti biasa. Berhimpun mim jamak, ada berhimpun dengan makmum fasil. Okey, itu wajah-wajahnya. Baik, terus Sif. Wallahu bima ta'maluna qadir. Okey, Sif, kita bagi Kak Limah sambung dua ayat Kak Limah. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم. Okay, sekejap.
Kalau kita baca antaranya Qolun, Warash, Ibnu Kathir ke Abu Amr ke, kita kena tengok ada hukum pertemuan dua hamzah dalam dua kalimah. Cuba perhati. Min khitbatin nisa'i. Selepas tu au. Jadi i au. Sini i a. Satu bari bawah, satu bari atas. Jadi untuk kolom, dia akan tukarkan hamzah kedua menjadi huruf ya iau. Iau. Boleh. Boleh, insyaAllah. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. Okay. Selesai dua ya. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم من خطبة النساء أو أكننتم في بتو سأ دمورة Betul, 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 betul. Dia kata, bila kita baca kolon kan, sebab dia kena ulang-ulang balik wajah-wajah dia tu, dia jadi terlupa. Aku dah baca ke belum, aku dah baca ke belum. Itu dah biasa. Betul. Okay. من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم okay. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم في من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم اوكي علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا ولو سأل ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا اوكي علم الله أنكم ستذكرونهن و... ni Kak nak baca buah jahat apa pula ni wajah kedua saya empat harakat pada makmum muslim. Ini jamak masih mati. Ya. Okey. Walakillah. Walakillah. Walakillah tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Okey. Alimallahu annakum ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. Itu wajah silami jamak mak mufassir berapa harakat? Silami jamak mak mufassir dua harakat. Lepas tu silami jamak mak mufassir empat harakat. Ya. Sila min jamak ya? Dua harakat, makmum fasil dua harakat. Itu yang nombor tiga kan? Ya. Kena nombor empat pula. Nombor empat, ini baru baca empat harakat. Sekarang kau baca yang mana satu, Ustaz? Wajah apa dah ni? Cuba Kak ulang balik. Ulang balik, min jamak sila, makmum fasil dua. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا
Okey. Sekarang sila empat Boleh, rakat. sila. Bukan, mak mufassir yang empat rakat. Mak mufassir empat rakat. Illa an taqulu qawlan ma'rufa. Okey. Habis kan? Selesai ya? Ah, wala selesaian tu. Ayat seterusnya kan Ustaz kan? Ah, betul. Yang tadi je yang selesai, yang selesai. Ayat ni belum complete lagi. Ya ya. Wala ta'zimu 'uqdatan nikahi hatta yablughal kitabu ajalah. Okey. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuh. Okey. Wa'lamu anna Allah ya'lamu. Ya. Macam mana ni? Macam mana ni? Ni baru wajah kedua. Settle yang kedua, selesaikan yang kedua, selesaikan yang kedua dulu. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuh. Nombor tiga, wajah tiga. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuh. Bila masuk wajah ketiga, sekali lagi balik. Sekali lagi. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuh. Okey, wajah keempat. Keempat. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuh. Okey. Wa'lamu anna Allah ghafurun halim. Wa'lamu anna Allah ghafurun halim. Okey, satu ayat lagi. Sambung lagi, satu ayat lagi. Satu ayat lagi. La junaha alaikum in talaqtum nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariidah. Okay. La junaha alaikum. La junaha alaikum in talaqtum nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariidah. Okay. La junaha alaikum in talaqtum nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariidah. وَمَتِّعُوهُنَّ عَلَى الْمُوسِعِ قَدَرُهُ وَعَلَى الْمُقْتِرِ قَدَرُهُ. Ambil perhatian, qadaruhu ada dua kali dalam ni. Qalu dibaca di apa ni, dal dimatikan dengan mematikan dal. Qadaruhu وَعَلَى الْمُقْتِرِ قَدَرُهُ, matikan dal sama dengan waras juga. Matikan dan. Wa matti'uhunna 'alal musi'i wa matti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu wa 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Haqqan 'alal muhsinin. Okey, alhamdulillah. Baik, selamat datang kepada Umi. Umi first time. Dia katanya dia nak join je, nak dengar. Tapi kalau Umi nak baca, Umi angkat tangan ya. Alhamdulillah, dapat. Suara Umi, boleh dengar suara Umi tak? Umi sihat ke? Sihat Umi? Alhamdulillah, Umi dari dengar. Dari alhamdulillah, daripada Jeltih ya Umi. Ya, saya.
Alhamdulillah, okay. Dapat join. Alhamdulillah. Dapat join. Okey. Tengok-tengok dulu. Boleh, tak ada masalah. Selamat datang juga pada Jatulina, Samiani, Ju. Ju selalu follow kita, Ayun dan lain-lain lagi lah. Kita kan dah pun masuk ayat 237, muka surat 38. Muka surat 38, surah Al-Baqarah juz yang kedua. Sekarang kita ngaji Quran riwayat Kolun. Okey, kita sambung. Ustazah, sila Ustazah baca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح أوكي. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة Okey, jadi ustazah baca tu kan? Ustazah baca tu ambil pada awal. Jauhlah. Dia boleh shortcut. Tapi ada juga syekh yang tak benarkan shortcut ni. Masa ustaz talaki dulu boleh tak shortcut. Maksudnya kita cari mana yang hampir tempat yang berubah. Tak mesti kita ambil pada awal. Jadi kalau tengok pada ayat ini, boleh kalau ustazah ambil terus fanisfuma faradtum illa terus empat harakat. Jadi tak perlu ulang daripada awal ayat. Nak ambil awal ayat pun boleh. Cuma jauh sikitlah perjalanan tu. Okey, Ustazah. Fanisfu ma faradtumu illa. Kejap. Ini baru masuk empat harakat makmum fasih. Fanisfu ma faradtum illa. Fanisfu ma faradtumu illa. Empat harakat. Fanisfu ma faradtum illa. Kita empat harakat makmum fasih. Wajah kedua. Fanisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatun nikah. Okey. Sekarang ni baru baca silah mim jamak wajah ketiga. Wa idza Ambil yang paling hampir. Waqad faradtum lahunna faridatan fanisfu ma faradtum illa ay. Berapa harakat pula? Dua harakat ya? Dua harakat. وَقَدْ فَرَضْتُمُ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمُ إِلَّا أَنْ يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ. Okey, baru empat harakat. Makmum fasil. Itu silah. Silah pula Ustaz. Silah? Silah. Dalam wajah silah, makmum fasih 4. Tapi bila kita nak baca makmum fasih 4, mana-mana min jamak yang bertemu dengan hamzah dalam keadaan silah, kita kena buat 4 lah. 4. Sama-sama 4. Semua 4. Min jamak yang bertemu hamzah, 4 harakat. Makmum fasih 4 harakat. وَقَدْ فَرَضْتُمُ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ
illa mu empat fa nisfu ma faradtumu empat rakaat illa ay ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi 'uqdatun nikah. Okey. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Wa la tansaw fadla bainakum. Inna allaha bima ta'amaluna basir. Jadi kolon ni senangnya kita fokus yang makmum fasih, mim jamak. Makmum fasih dua harakat, lepas tu empat harakat. Mim jamak mati, lepas tu silah. Jadi tu kalau duduk asing-asing lah. Tapi kalau dia berkum, dia berhimpun dalam satu ayat tu, ada makmum fasih, baca mula-mula jumpa makmum fasih, jalan lagi, jalan lagi, baca lagi, baca lagi, jumpa pula mim jamak. Kita matikan dulu mim jamak. Lepas tu baru kita silah. Dalam track, track dua harakat makmum fasil. Selesai silah mim jamak, baru ubah track dia pun naik ke empat harakat makmum fasil. Reset balik, jumpa mim jamak tu kena mati. Mati dulu. Lepas tu yang keempat barulah kita silahkan mim jamak. Jadi gitu je. Pusing-pusing waktu je. Okay, kalau Umi boleh faham Umi? Maknanya kalau ada makmum fasil ya, empat harakat ini makmum fasil tu dia baca dengan kos dengan dua dulu kos dengan dua dengan empat kan dua dengan baca empat. Dua dulu baru baca empat apa silah menjamak tu kita iskan dulu iskan dulu. Iskan dulu. Itu wajah pertama. Kemudian baru. Okey. Jadi wajah kedua. Jadi macam ma faradtum illa tu ma faradtum iskan memula. Kemudian illa tu dua harakat. Dua. Kemudian kamu kasih itu jadi dua harakat kan jangan. Wajah yang kedua illa empat harakat. Tapi kemudian itu wajah kedua. Wajah yang ke satu lagi yang empat tu daripada berhimpun dekat kan. Wajah yang ketiga. Wajah yang ketiga baru illa jadi empat-empat. Jadi kali lagi usah ulang ya. Ayat ini kalau Umi tengok dan lain-lain semua yang tengok kan. Ayat ini kita baca wa in talaq tumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faratum. Ini first kita jumpa mim jamak. Wa qad faratum tu mim jamak kita iskan dulu. Mati dulu mim jamak. Okey, wa qad faratum lahunna faridatan fa nisfu ma faratum. Jumpa lagi mim jamak. Jadi dia kena ikut yang pertama. Kalau pertama tu kita mati, yang kedua pun kita matilah. Kalau jumpa lagi ketiga, keempat, kelima semuanya kena matikan mim jamak. Okey. Okey, kita pun balik lagi jumpalah makmum fasih illa. Jadi illa ni nak buat berapa harakat? Buat dua harakat dulu. Dua harakat dulu. Okey, selesai dua harakat, selesai dah ayat tu, kita patah balik, kita terus baca makmum fasih empat harakat. Kita buat mim jamak, masih lagi dalam track mati mim jamak. Tu wajah kedua dia panggil. Okey. Kemudian wajah yang ketiga baru kita silah mim jamak. Bila kita silah mim jamak, dia yang mula-mula kena silah dua harakat. Dua, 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 mu, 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 mu. Jumpa makmum fasih pun dua harakat. Lepas tu, wajah yang keempat, baru kita empat harakat. Jadi dia selang-seli gitu. Okey, nanti kita jumpa lagi. Ada lagi depan ni. InsyaAllah. Okey, baik. Ustazah, satu ayat lagi, Ustazah. Menarik hari ni. Ala salawati wassalatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Okey, satu ayat lagi. Kita tengok macam mana ni. Fa in khiftum farijalan aw rukbana.
فإن خفتم رجالاً أو ركباناً Itu pertanyaan tuh. Terus. فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Ni pattern sama dengan tadi. Pattern sama dengan tadi. Cuma terbalik saja. Faiza, bila baca faiza itu dah makmum fasil. Kena start dengan dua harakat. Amintum mati mim jamak. Jadi itu track dia. Dua harakat mati mim jamak. Okey, wajah kedua macam mana Ustazah? فَإِذَا أَمِنْتُمُ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمُ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. Nampak? Dia ubah dah. Min jamak jadi silah eh. Dalam track dua harakat makmum fasil. Okey. Dah selesai dah tu. Jadi naik kepada apa panggil? Yang ketiga kepada empat harakat makmum fasil. فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. Okey, bila naik tangga pada makmum fasil empat harakat, min jamak tu dia mati. Min jamak dia mati kan? Jadi yang keempat baru dibaca silah. مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. Okey, baik. Alhamdulillah. Okey. Ya. Maknanya maknanya kena buat sifir ni kan. Sifir jugalah ada dua kan. Tu yang seronok tu macam belajar matematik ni. Kena banyak formula lah. Banyak formula. Lagi satu ustaz, maknanya kita kena cari tempat wakaf dululah kan. Macam fa'in khitun farija al-rukban. Maknanya kita wakaf kalau itu kita maknanya kita ada silah mijamak lah je kan. Ada dua wajah je lagi kita, ni kan. Kalau kita dah berhenti mana-mana tempat, kita clearkan ayat itu. Panggil kita wajah kita apa ni selesai pada tempat yang wakaf. Okay. Mana-mana jumpa wakaf kita selesai. Ada juga yang guru yang syekh dia bukan tempat wakaf, dia habis akhir ayat. Itu panjanglah akhir ayat. Jadi ada cara, banyak cara untuk kita buat jamak, himpun semua wajah-wajah bagi riwayat qulun. Yang senangnya ambil satu wajah makmum fasil dua harakat min jamak mati terus sampai khatam, ada juga gitu. Tapi ini sekarang ni kita dalam program kita ngaji Quran riwayat qulun, kita baca semua wajah-wajah dia. Okey. Baik, kita sambung lagi. Okey, Nasrul, boleh Nasrul sambung? InsyaAllah Ustaz boleh. Dengar ya Ustaz? Dia jelas. Suara jelas. Nak tanya yang wasiyah macam mana baca Ustaz? Wasiyah. Oh, belum baca dia dah tanya. Bagus. wasiyah ni dia baca dengan baris dua hadapan. Wasiyatun. Wasiyatun. Dia setengah haus baca wasiyatan. Ada fasih huruf situ. Okey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن من معروف. Pattern fala sama dengan yang tadi juga. Fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi tengok. Nasrul. Nasrul, ayat ini yes. Tengok. Kita jumpa apa dulu? Kita jumpa minjamak dulu, betul tak? Ya, yes, saya. Kita jumpa minjamak dulu. Yang kedua apa? Yang kedua majais. Fasil. Majais. Jadi formula kita, formula kitanya ialah kita selesai yang kedua.
dalam track yang kekal yang pertama dengan apa? Kalau kata kekal yang pertama dengan mati mim jamak, kekal yang mim jamak tu mati, ubah pada makmum fasih saja. Daripada okay, dua, okay. Naik empat. Haa, gitu. Okay. Saya ulang Ustaz. Fa in kharajna fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Okey, ini macam pertama. Okay. Fa in kharajna fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Okey, itu wajah yang kedua. Dah selesai. Selesai. Bila naik empat rakaat makmum fasih dah selesai, maknanya kita kena ubah daripada mati min jamak kepada silah pula. Wajah ketiga. Fa in kharajna fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Okey, selesai wajah keempat pula. Fa in kharajna fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Okay. Wallahu azizun hakim. Okay, terus. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Hak qan 'alal muttaqin. Okey. Satu ayat. Kadzalika yu. Ya, apa? Ustaz, boleh kami baca yang akhir? Kami cuba baca yang akhir boleh tak? Boleh, boleh. Ha, boleh. Ha. Kejap, nak bagi Umi nak bagi Umi ayat lain tu. Bukan nak bagi Umi ayat yang seterusnya sebenarnya. Mak Badal ini kita baca kolon bukan baca waras. Mak Badal biasa je tak ubah ya. Nanti dulu Umi. Bagi Nasrul habiskan ayat ini, Umi baca ayat yang berikutnya. Sikit je. Okey, habiskan ayat tu. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Okey, itu wajah mati, wajah silah. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Okey, itu silah min jamak dua harakat. Oleh kerana min jamak jumpa dengan hamzah, kena baca lagi empat harakat. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum. Empat harakat. Empat. Tak cukup. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Cukup ya Ustaz? Okey, baik. Terima kasih. Cukup. Alhamdulillah. Terima kasih Nasrul. Okey Umi, sama. Umi boleh satu ayat Umi? Satu ayat tapi panjang ni. Tak apa lah. Belajar. Nanti Umi cari tempat wakaf dulu. Tempat wakaf dulu. Umi sebelum baca tu dia tengok-tengok dulu jalan macam mana, clear ke tak clear kan. Kita orang ni pakai redah je. Boleh tak dekat Khazarul? Boleh. Boleh kan? Memang belajar. kita berhenti ni. Kita berhenti di summa ahyahu. Tapi kalau nak buat shortcut boleh. Berhenti dulu Khazarul maut, selesaikan wajah-wajah dia dulu baru sambung. Boleh. Kemudian ayat ni dia tak ada. Dia tak ada makmum fasih, tak ada. Selamat. Tak ada. Kena cari dulu. Kena cari polis-polis dia dulu ni. Apa ni? Tak ada makmum. Mim jamak je yang ada. Makmum fasih tak ada. Okay. Ya. Okey. Jadi iskan dengan silah je lah kan Ustaz kan? Ya. Yeah, iskan dengan silah saja. Jadi cukup senang. Okey. Dua wajah je lah. Okey.
Cuba ya. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadarul maut. Okey. Waktu itu silah pula minjam. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadarul maut. Okey, itu silah dua harakat kan. Sekarang ni kena silah empat harakat pada mim jamak yang bertemu hamzah sahaja. Maknanya. Jadi yang lupa hamzah maknanya dia ada iskan, dia ada silah mim jamak untuk dua harakat, silah mim jamak empat harakat. Betul. Jadi tiga wajah situ. Okey. Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadarul maut. Okey, terus. Okey, terus. Selesai. Qala lahum Allahu mudusum ahya. Ni tak ada lah kotak okay. Kan? Sebab ni umi tak ada. Sebab wakaf. Terus. Inna Allah ladhu fadlin 'alan nas. Tak ada juga. Okey. Walakin aktsarun nas la yashkurun. Okey. Umi banyak stesen tu. Boleh umi sambung terus? Inna Allah ladhu fadlin ala nasi walakin. Tapi kalau nafas pendek tak apalah, berhenti. Kalau nafas masih panjang, cuba dah. Cuba. Okey, umi cuba. Ataupun umi cuba juga ahisum ahyahum inna Allah, boleh? Oh, kan? Itu tak payah. Sebab itu tak payah. yang situ tak payah. Sebab dah ada walk off. Inna Allah ladhu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarun nasi la yashkurun. Okey, alhamdulillah. Terima kasih Umi. Okey. Boleh tu. Insya-Allah nanti join lagi. Okey, sebagai penutupnya kita serah pada host kita untuk habiskan ayat ini, page ini. Sila Al-Fadil Al-Ustaz Amir Hasif. Wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu annallaha sami'un 'alim. Okey. Wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu annallaha sami'un 'alim. Okey. الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعاف فيضاعفه betul baca dengan bari depan fayudhaifuhu fa bari depan kolon tadi yang ini farsi huruf ya dipanggil farsi huruf perubahan kalimah baris okay. Ya, bagi atas, bagi depan. Okey. Ma'alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu adha'afan katira. Okey, empat rakaat. Fayudha'ifuhu. Fayudha'ifuhu lahu adha'afan katira. Wallahu okay. Yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi tuja'un. Wa yabsutu, Asif baca dengan sod ke dengan sin? Sod. Dengan sod. Okey. Haf baca dengan sin, kolum baca dengan sod. Okey. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi tuja'un. Okey, baik.
Sadaqallahul azim. Okey, alhamdulillah. Ini lama sikit host kita post tu. Bukan ustaz tu, dia yang cakap alhamdulillah hari ni kita live lama sikit. Dia tu yang type tu. dia alhamdulillah ya, tuan-tuan dan puan-puan, jangan-jangan kali kita lama sikit hari ni. Kita dah dapat baca dua muka surat. Kenapa lama tu? Sebab banyak wajah-wajah dalam ayat-ayat yang kita baca tu, ada mim jamak, ada makmum fasil, itu je. Dan hari ini kita belajar satu hukum yang baru. Tadi Kak Limah baca tadi kan, dua hamzah yang bertemu dalam dua kalimah, satu baris bawah, satu baris atas. Baris hamzah yang baris atas tu, hamzah yang kedua kita tukar jadi huruf ya. Okey. Oleh kerana masa tak mengizinkan, kita terpaksa berhenti setakat ni. Start serah terus kepada Amir Hasif, silakan. Alhamdulillah, kita sudah selesai membaca Surah Al-Baqarah juzuk yang kedua, mulai ayat 234 hingga ayat 245. Semoga tuan-tuan dan puan-puan dapat ambil sedikit sebanyak ilmu pengetahuan tentang cara membaca Al-Quran Al-Karim dalam riwayat Qalu. InsyaAllah. Dan siapa-siapa yang nak join, boleh like, boleh PM saya, nombor phone 010-514-9691. Kita akhiri dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Quran waj'al lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma hdinna min hadina wa 'allimna min ma jahilna warzuqna tawaffana al-ayyi wa rahmah. Waj'alna lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Syukran Ustaz Ali, Ustaz Hasif. Terima kasih. Terima kasih.